Kata sekarang kita sampai ke muncak dia, iaitu saya nak perkenalkan kita punya tetamu, bukan tetamu lagi dah, kita punya star of the show, iaitu Tuan Kaiser Ho. Apa khabar Tuan Kaiser? Baik, khabar baik. Okey, terbaik. Tengok Tuan Kaiser pun dah semangat kat situ. So tanpa buang masa, ini adalah dia punya kata portfolio beliau Tuan Kaiser. Memang bukan calon-calon orang, 15 tahun sebagai dual license supervisor di RHB dan memang kata memang seorang technical analyst punya expert lah. So tanpa buang masa, I pass the floor to you Mr. Kaiser. Dipersilakan. Okey. Okey, seperti tadi Iza dia ada introduce kan. Hari malam ini akan bincang tentang kaedah price action. Okey. Okey, biasa kita dengar price action dekat internet atau buku-buku yang kita baca. So kita rasa itu price action uh, sangat senang. Ada orang rasa itu price action uh, tak berguna. Tapi sebenarnya price action ini dia kaedah yang paling asal dan paling asas dalam technical analysis. Okay. So saya akan ceritakan price action nanti. Okay, so, sebelum saya mulakan topik saya, di sini saya buat disclaimer dulu. Okay, pembentangan untuk malam ini hanya untuk memberi information yang umum saja. So dia tidak melibatkan sebarangan decision making untuk pelaburan. Okay. Okay. So saya kenalikan saya dulu lah. So yang lain saya rasa tak penting. Okay. Yang penting sekali itu 15 tahun sebagai dual license remiser di AHB. Okay. Tapi sekarang syarikat saya dekat itu Yutaka Soli. So kenapa saya ceritakan 15 tahun ini penting? Sebab ramai guru dia suka boasting dia sendiri, cakap dia ada 20 tahun, 30 tahun, 15 tahun, 10 tahun. Sebenarnya saya bukan uh, bangga terhadap itu 15 tahun. 15 tahun ini tak penting. Kalau dalam 15 tahun ini saya hanya pakai satu jenis cara untuk trading dan ini tak hebat. Ini tak penting. Apa yang penting 15 tahun ini saya nak ceritakan, bermakna dalam 15 tahun ini saya pernah handle 400 sehingga 500, dekat-dekat 500 orang klien. So ada yang berjaya dalam trading. Banyak yang gagal dalam trading. Okey, ada orang cakap itu berjaya baru penting. Tapi untuk saya nampak itu kegagalan untuk seseorang trader ini lebih penting daripada kejayaan. Dalam 15 tahun untuk pengalaman ini, saya tahu kenapa itu orang boleh rugi dalam trading. Kenapa orang itu boleh menang atau boleh untung dalam trading. Okey? Saya ada buat analisis terhadap itu. Dan saya untuk setiap kegagalan dan kejayaan, saya akan buat kesimpulan ke atasnya. Itulah pengalaman yang penting. Okey, untuk sesetengah guru, dia hanya tahu satu cara untuk 15 tahun, itu tak penting. Yang penting kita tahu kegagalan. So, kita boleh elakkan diri daripada menghadapi kerugian. Dan kita grab itu kesempatan atau itu peluang yang boleh buat untung. Grab itu timing. Timing yang boleh buat untung. Itu penting. Okay? So, untuk saya punya berpendidikan tinggi itu semua tak penting. Sebab dalam trading ini, tak kisah sama ada you primary school, secondary school, atau graduate, okay? Itu starting line semua orang sama. Yang you orang ada semangat untuk belajar, ada niat untuk belajar, untuk menuntut ilmu, itu penting. Okay? Itu yang penting. So, dalam 15 tahun yang pengalaman saya, ada profesor
ada lawyer, ada doktor, hari-hari rugi. Ada penjajah yang mungkin primary 2, primary 3 dia sudah quit school. Dia sudah dia seorang drop up. Dia pun boleh, dia lebih hebat daripada itu doktor, lawyer, atau itu orang yang berpendidikan tinggi. So, untuk saya nak bagi tahu sini, untuk dalam trading, yang ilmu itu penting. Okay. Pengenalan kepada price action. Okay. Okay. Ada silap tak? Ini slide. Ada silap tak? Saya hari ini bukan ajar trading. Ada silap tak? Saya ada boxing. Betul tak? Okay, jangan bimbang. Betul. Saya cuma nak ceritakan contoh ini. Okay, katakan atas itu ring. Ring bermakna itu pentas untuk berlawan. Pentas berlawan. Itu panggil ring. So atas ring, kalau seseorang boxer, dia hanya berdiri kat situ. Dia tunjuk macam ini. So you tahu dia nak tumbuk pakai tangan kanan atau pakai tangan kiri. You akan tahu tak? Saya tanya you akan tahu tak? You tak akan tahu. Katakan dia diri atas itu pentas saja, dia tunjuk macam ini saja. Kita tak akan tahu dia sama ada nak tumbuk pakai tangan kanan atau tangan kiri. Kita tak akan tahu sebab dia tak bergerak. Okay? Masa waktu dia bergerak, dia akan pusing pinggan dia. Okay? Dan bahunya pun akan pusing. So kalau bahu kanannya menuju ke hadapan, bermakna dia akan tumbuk pakai tangan kanan. Dan kita pun boleh tengok dari segi dia punya kaki. Okay, macam mana dia kaki sudah berubah arahnya, kita tahu dia nak tumbuk mana. Okay, so ini bermakna sesuatu benda kalau dia tak bergerak, kita tak akan tahu arahnya, directionnya kita tak akan tahu. Tapi sekiranya dia ada sikit action, dia ada sikit action, ada sikit gerakan, kita boleh baca daripada gerakannya. Sama ada dia punya shoulder, dia punya bahu sudah imbalance, sudah tak seimbang. Kita tahu dia nak tumbuk mana. So, untuk price action malam ini, kita nak belajar pergerakan harga. Okay, price action ini bermakna pergerakan harga dalam futures market. So ini yang penting. Okay, so I harap semua orang ada konsep ini. Kita macam boxer. Kalau opponent kita dia tak bergerak, kita tak akan tahu. Sekiranya dia bergerak, kita akan tahu dia nak tumbuk atau nak tendang. Kita tahu. Okay. Okay. Kita kena faham ciri-ciri kepada pergerakan harga. Okay, so price action ini, lepas kita belajar ciri-cirinya, kita mesti tahu kaedah membuat analisasi ke atas perubahan harga. Okay, setelah kita buat analisasi, kita tak boleh trade lagi. Kita kena pakai keputusan daripada analisasi untuk form teknik trading kita, untuk bentukkan teknik trading kita. Okay, so teknik trading kita dia membenarkan trader membuat keputusan akibat pergerakan harga baru-baru ini dan benar-benar berlaku. So apa makna ini? Bermakna lepas kita buat analisasi ini kita buat ke atas apa yang telah berlaku. Teknik trading yang kita bentukkan untuk trade yang harga yang mungkin akan berlaku pada masa depan atau pada minit yang akan datang, pada hour, pada jam yang akan datang. Okay? Bermakna analisasi ini dia the past, dia telah berlaku. Teknik trading ini kita nak set up, kita nak bentuk untuk belum berlaku. Okay? So, isi kandungan ini dia merangkumi tiga topik. Topik yang pertama,
walau apapun, walau apa subjek kita belajar pun, kita mesti tahu kebaikannya. Ini semacam kita nak pilih bini. Kita nak pilih kekasih kita. Kita kena tahu kebaikannya. Kalau sesuatu kita tak tahu kebaikannya, jangan belajar. Buang saja. Kita nak belajar sesuatu, mesti tahu kebaikannya. Tanpa tahu kebaikannya, jangan belajar itu. Okey, itu yang penting. Topik yang pertama. Okey, topik yang kedua, bagaimana lepas kita tahu kepentingannya, kebaikannya, yang kedua kita kena tahu kaedahnya, caranya. Okey? Bagaimanakah memanfaat tata harga sebagai strategi utama? Itu topik yang kedua. Okey, untuk topik yang ketiga malam ini kita nak belajar ialah kehebatan analisa price action terhadap keputusan berdagang, terutamanya pengurusan risiko. Okey, apa ini? Okey, topik pertama kita nak tahu kebaikannya. Topik kedua, kita nak tahu kaedahnya. Topik ketiga, okey, apa itu kehebatan? Hebat, itu perkataan hebat. Ini bermakna itu speciality. Yang apa keistimewaan itu? Akan membezakan anda dengan trader yang biasa. Okey, ini bermakna secret recipe. Okey, semua benda, semua barangan atau semua produk dia mesti ada speciality. Dia mesti ada specialnya. Katakan itu ikan bakar Sungai Pinang. Okey, kenapa itu ikan bakar Sungai Pinang begitu terkenal? Dia mesti ada secret recipe. Okey, untuk secret recipe ini dia biasakan asalkan dia berasaskan daripada pengalaman trader itu. Okay, so semua orang, semua murid atau semua orang waktu dia belajar, dia mesti tahu secret recipe guru itu. Okay, so lepas dapat itu secret recipe, bermakna you boleh bezakan diri dengan trader yang biasa. You sudah jadi macam Eza cakap bukan calang-calang orang. Okay, you akan jadi bukan calang-calang orang. Yang itu secret recipe matter. Yang ilmu yang biasa itu tak akan membezakan anda dengan lain orang. Hanya secret recipe itu penting. So, setiap kelas, setiap khusus, kita mesti belajar secret recipe itu. Okey, topik yang pertama. Tadi saya sudah sebut. Kita kena tahu kebaikan sesuatu benda sebelum kita belajar dia. Okey, kebaikan untuk price action. Yang pertama, dia tidak bergantung kepada software. Okay, I tahu yang di sini ramai yang sudah ada trade, ramai trader yang sudah ada trade dekat market, dia mungkin pakai itu software yang hebat. Mungkin bulanan dia bayar 600, 700 atau setahun dia bayar 3,000, 4,000 itu macam. Ada setengah software dia sampai 10,000. Okay, I bagi tahu you. Kebanyakan software company dia create itu fancy indicator hanya untuk tarikan orang saja. Okay? Once you sudah tertarik kepada indikator itu, so kalau you tak pakai, you sudah jadi tak biasa, you tak boleh trading. Tapi banyak trader dia lepas bayar itu cost yang tinggi untuk software, sebenarnya dia punya keuntungan pun tak cukup untuk buat bayaran itu. Okay? So untuk price action itu paling basis. You boleh pakai mana platform yang free atau platform yang broker anda offer itu, atau you pi itu Greece, pi Arab Saudi, pi itu Afrika Selatan, mana tempat. Sekiranya ada wifi dengan internet, you boleh dapat chart yang free, chart yang percuma. You boleh dapatkan daripada itu. So, dengan belajar itu price action, boleh jimat cost untuk software. Okay? Ini yang pertama. Okay, yang kedua, kepantasan. Okay, ini dari segi apa kepantasan?
Okey, untuk indicator trading, I bukan cakap itu indicator tak bagus. Dia ada kegunaannya tersendiri. Tapi compare dengan price trading, for example, setengah orang pakai itu stokastik kan. Okey, you boleh pakai 1433, 833, 933 atau 864 itu apa-apa parameter you bubuk saja. I boleh bagi tahu you. Dia mesti lebih lewat satu candlestick bar daripada price action. Dia punya signal. Okey, untuk stokastik dia akan lewat satu bar, sekurang-kurang satu bar. Setengah parameter akan jadi dua bar. Untuk RSI, dia akan lewat dua bar. Untuk MACD, dia akan lewat tiga bar. Okay? So, dari segi ini, you sudah tahu. Kalau you pakai indicator dengan pakai itu price action, you akan lebih lambat, lebih lewat masuk market jika berbanding dengan sesiapa yang pakai itu price action. Okay? Ini yang penting. Price action ini lebih pantas sebab dia paling original. Dia paling original. Okay. Okay. Yang ketiga, sensitif dengan psikologi. Okay. Apa maknanya? Sensitif dengan psikologi. Okay. Okay. Dalam pengalaman saya selama 15 tahun di ISB ini, sebab ISB dia satu company yang besar, so kita hari-hari kita akan buat itu net position. Apa itu net position? Bermakna kita akan kira berapa orang long dan berapa orang short. Okay, lepas kita net off, kita akan tahu sama ada sekarang market lebih pembeli atau lebih penjual. Okay, kebanyakan masa dia berlaku macam ini. I boleh bagi tahu 80 sehingga 90% dia macam ini. Kalau net position short, bermakna ramai retail player dia memegang position short, market akan naik. Sebaliknya, kalau dia net position, semua orang pergi long dia akan turun. Semua orang pergi short dia akan naik. So, biasa dia akan terbalik daripada retail player. Okay? Dia akan retail player. Sebab ini price action dia sangat penting. Dia boleh baca sama ada sekarang pembeli dia sudah terkejut, dia sudah takut, sudah terkejut, sudah takut, atau sekarang itu penjual dia agresif. Dari candlestick kita akan tahu dia sama ada pembeli agresif atau penjual agresif. Okey, ini dari segi psikologi. Untuk indikator, kita hanya tengok golden cross, dead cross itu saja. Kita tak akan dapat baca psikologi pembeli atau psikologi penjual. Ini sangat penting. Sebab you orang bukan kerja dekat itu investment bank yang besar, you tak akan tahu itu net position, net long atau net short. Even itu big company, dia pun bukan itu maklumat yang tepat sekali. Sebab seluruh Malaysia, kita kena kira seluruh Malaysia. Okay, kita baru tahu sama ada sekarang net long atau net short. Tapi tak perlu bimbang. Kalau kita faham itu kaedah price action, kita akan dapat baca pembeli agresif atau penjual agresif. Okey, ini dari segi psikologi. Okey, dan momentum. Apa itu momentum? Okey, kadang-kadang kita sudah enter market, itu harga tak naik, dia pun tak turun. Dan kita rasa boring sepanjang hari. Untuk lepas masuk, tak ada untung pun tak ada rugi. So, orang few akan boring. Kenapa ini akan berlaku? Sebab you orang tak tahu momentum. Sebab itu boxer masih diri kat situ, you sudah pergi tumbuk dia. So, you ingat you boleh menang tak? Sebab dia diri saja, dia boleh dia defend dia sendiri saja, dia tak move. Waktu itu boxer move, kita baru tahu kelemahannya. Kita baru tumbuk dia. Masa orang itu move, kita baru tahu kelemahannya. Sama dengan harga.
Masa harga ada momentum, dia move, dia berjalan, kita baru tahu sama ada dia menuju ke arah naik atau menuju ke arah turun. Ini yang penting. Momentum. Oke. So untuk topik yang kedua, tadi kita sudah tahu kenapa kita nak belajar price action. Itu kebaikan. Kenapa kita nak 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 awet ini, nak cinta dengan perempuan ini. Kenapa? Kita sudah tahu kebaikannya. Yang sekarang kedua, how to read. Lepas kita tahu kebaikan dia, sekarang kita tahu kena tahu apa yang dia boleh contribute kepada anda dan apa dia punya ciri-ciri. Okay? Okay. Ikut saya punya cursor. So sebelah kiri ini ya, kita nampak satu candlestick bar kan. Ini panggil candlestick. Okay? Ini lilin lah. Dalam bahasa Melayu kita panggil lilin. Tapi sebagai common terms kita pakai kita panggil candlestick. Ini candlestick. Okay? Candlestick dia akan beri kita 4 maklumat yang penting. 4 data yang penting. Okay? Yang pertama ini open. Open bermakna itu harga yang pertama untuk hari trading itu. Harga yang pertama. Bermakna market selepas market buka, transaksi atau itu jual beli yang pertama, itu harga pertama yang dapat, itu panggil open. Okay? So yang kedua itu close. Apa itu close? Harga tutup. Bermakna harga yang terakhir untuk hari trading itu, untuk hari berdagang itu. Itu harga yang terakhir. Itu harga tutup. Okey, untuk hari ini bermakna harga yang tertinggi. Harga yang tertinggi dalam hari itu atau untuk buy itu. Kalau buy ini merupakan itu daily bar. Daily bar bermakna satu candlestick bermakna satu hari. Kalau candlestick ini dia merupakan hourly bar bermakna dia 1 jam. Okey. So hari ini katakan ini untuk seharinya candlestick. Hari ini bermakna harga yang tertinggi untuk hari itu. Okey. Low yang ini bermakna harga yang terendah untuk hari trading itu. Okey. So tapi kalau kita ada monitor itu perubahan harga, kita akan tahu sama ada lepas dia open, dia turun dulu atau dia naik dulu. Untuk buy ini, kalau hanya nampak kalau hanya baca buy ini, kita tak akan tahu lepas open sama ada dia naik atau turun dulu. Kita tak akan tahu. Tapi dengan kita ada monitor screen, kita akan tahu kita boleh draft satu garisan macam ini. Lepas open, dia turun dulu. Dia sampai itu harga yang terendah dan dia pusing balik naik semula sehingga harga yang tertinggi. Dan lepas itu dia turun sikit tapi tak turun banyak dan dia tutup dekat sini. So ini bermakna kita tahu perubahan harga untuk sehari. Kalau buy ini merupakan itu daily bar. Okay? Kalau buy ini merupakan hourly bar, bermakna kita tahu dalam 1 jam ini apa harga yang tertinggi dan apa harga yang terendah. So kita akan tahu aktivitinya, aktiviti harga ini. Okay? Kegiatan harga ini. Okay. Ini pertama open, kedua low, ketiga high, dan keempat close. Okay? Untuk ini open, high, low, close, semua indikator dia pun pakai ini saja. Dia tak akan lebih daripada ini. Okay? So jangan bimbang. Ada setengah orang yang ingat sebab itu indikator dia nampak lebih hebat, nampak lebih fancy. Dia ingat itu indikator lebih mantap. Tapi sebenarnya dia orang semua pakai 4 data ini untuk input. Okay? Okay.
So tadi saya ada bagi tahu dari candlestick kita dapat baca sama ada sekarang buy pembeli dia agresif atau penjual agresif. Okey? Ikut cursor saya. So ini warna putih. Warna putih bermakna itu bar untuk naik. Bar untuk naik. Warna hitam bermakna bar untuk turun. Okey? So dekat chart kita mungkin kita itu warna hijau ini, warna hijau naik, warna merah turun. Okey. Ini hanya dari segi warna saja, itu tak penting. Okey, kita tengok daripada kiri ini. Okey, ini buka. Ini masa buka dia buka rendah. Dan dia all the way dia naik sahaja. Apabila sampai market tutup, dia tutup tinggi. Dia tak turun sikit pun. So, yang lepas open, pembeli jadi semakin agresif. Pembeli jadi semakin agresif. Dan dia naik semasa itu pembeli agresif, harga akan terus naik saja. Dan untuk hari ini, boleh katakan 90% semua pembeli. Sebab pembeli agresif. Tak ada selling pressure pun. Tak ada penjual untuk jual dia punya position pun. Okay? So, yang kedua ini, dia sama dengan yang pertama juga. Masa open, itu pembeli semakin agresif. Dan dia naik, sehingga harga yang tertinggi. Okey, sampai harga yang tertinggi, pembeli semakin berkurangan. Apabila pembeli jadi semakin berkurangan, bermakna penjual start masuk market. Penjual ini start menjual positionnya. Apabila penjual ini dia jadi agresif, dia akan menekan harga itu untuk turun. Dan harga ini turun. Tapi turun tak banyak. Ya, turun sampai sini, market sudah tutup. So, berbanding dengan bar yang pertama dengan bar yang kedua, bar yang kedua ini ada penjual muncul. Ada penjual muncul bermakna dia tak sebegitu kuat kalau kita berbanding dengan bar yang pertama. Okey. Untuk bar yang ketiga, dia open sini juga. Dan lepas tu pembeli ini amat agresif. Dia tolak itu harga naik sehingga harga yang tertinggi di sini. Okey. Sampai sini pembeli semakin berkurangan, semakin tak ada power dekat sini. So, penjual sudah muncul dan dia menekankan harga ini turun sehingga sini. Okey. So, penjual punya kuasa, dia punya power lebih daripada bar yang kedua. Bar yang kedua ini penjual dia tak tekan dengan banyak untuk turun. Yang ketiga ini kita nampak dengan jelas bahawa itu penjual dia menekan harga itu ke tahap yang lebih rendah lagi. Okey. Untuk yang bar keempat ini, dia lebih special. Okey. Lepas buka, harga buka, lepas buka, penjual semakin agresif dan dia menekankan harga ini ke harga yang rendah. Harga yang terendah. Sampai harga yang terendah, penjual sudah jadi semakin berkurangan dan pembeli sudah mengambil alih tugas penjual dan pembeli jadi agresif. Dan pembeli dia menolak harga itu naik sehingga harga yang tertinggi. Dan lepas harga yang tertinggi, pembeli berkurangan sekali lagi dan penjual masuk semula. Dan penjual dia menolak harga turun. Dan harga turun sampai sini tutup.
Okey, ada orang yang tanya, mesti ada orang yang tanya, bolehkah lepas harga buka dan itu pembeli agresif dulu sampai harga yang tertinggi dan kemudian penjual menolak ke harga yang terendah dan pembeli again menolak harga naik semula. Boleh tak? Boleh. Untuk yang itu bar yang keempat ni, dia mungkin ada dua jenis cara yang membentukkan harga bar ini. Okey, sama ada pembeli agresif dulu atau penjual agresif dulu. Hanya kita monitor screen, kita baru tahu sama ada itu penjual agresif dulu atau pembeli agresif dulu. Okey. So untuk bar yang keempat ni, apa kesimpulannya? Kesimpulan bermakna pembeli dan penjual dia power mereka seimbang. Okey. Bermakna penjual tak kalah dan pembeli pun tak kalah. Okey. Untuk case yang keempat ini, kelima ini, itu bar yang kelima ini, dia extreme case. Sebenarnya itu bar yang kelima ini dia sama seperti bar yang keempat. Tapi dia lebih ekstrim lagi. Bermakna pembeli ini dan penjual ini dia powernya dia sudah keluar semua. Dia keluar semua powernya. Dia keluar semua kuasanya. Dan dia capai satu tahap yang neutral. Bermakna pembeli dan penjual pun tak kalah, tak menang. Okey? Sebenarnya kedua-dua ini, keempat dan kelima ini, dia boleh dikirakan sebagai kumpulan yang sama. Ya, cuma yang bar kelima ini, dia lebih ekstrim. Dia lebih ekstrim saja ini. Okey? So, okey, untuk yang keempat dan kelima ini, dengan teliti ya, sebab ini secret recipe juga. Setengah orang dia nampak ini bar saja, dia ingat itu market akan reversal. Dia ingat itu market akan reversal. Tapi tak semesti akan reversal. You kena, baca candlestick dia macam ini. You kena baca bar yang sebelum ini sekurang-kurang 3 bar. So you buat satu kumpulan untuk candlestick, you baru boleh tahu sama ada itu bar yang keempat ini dia reversal atau bukan reversal. Kalau sebelum ini semua bar naik dan dia muncul bar yang keempat ini, bermakna dia mungkin akan reversal. Mungkin akan reversal saja. Dia tak semesti akan reversal. Okay, kita mesti ada konsep ini. Okay, untuk yang berwarna hitam ini bermakna penjual bermakna, okay, penjual open, lepas open, penjual semakin kuat. Penjual semakin agresif. Dan dia menolak harga itu turun sehingga market tutup. So, untuk bar yang ini, sepanjang hari penjual dia ada advantage. Pembeli tak ada advantage. So, untuk orang yang short, lepas dia short, dia nampak bar ini, dia mesti rasa syok. Sebab dia untungnya semakin membesar. Untuk orang yang memegang long, lepas tengok bar ini, dia mesti pening kepala. Sebab kerugiannya semakin membesar. Okay? So, yang bar kedua ini dari kanan, yang kedua ini dia sama seperti yang ini. Cuma dia punya konsep terbalik saja. So, yang ketiga ini, dia pun semacam yang ini. Dia konsep terbalik saja. So, yang ini keempat, dia sama dengan keempat ini, tapi konsepnya terbalik saja. Di bahagian kanan ini, penjual lebih agresif. Di bahagian kiri ini, pembeli semakin agresif. Cuma ini saja. So, ini konsep yang penting untuk candlestick. So, dulu ada ramai murid saya, ada banyak student saya tanya, perlu ingat itu nama-nama yang special itu apa
doji, hammer, engulfing bear itu macam-macam. Perlu ingat tak? Untuk saya tak perlu ingat. Apa yang you perlu ingat hanya sekarang pembeli kuat atau penjual kuat. Itu saja. Itu yang paling penting. Yang itu nama-nama terpenting. Nama-nama ni semacam macam kita ada main kungfu, ada main silat kan. So yang silat atau kungfu ini dia ada banyak bunga-bunga itu. Itu tak penting. Yang penting saja you macam mana tumbuk yang kekuatan tumbukan Anda. Yang itu penting. So untuk dalam candlestick sama juga kita kena tahu sama ada sekarang pembeli kuat atau penjual yang kuat. Okey, itu penting. Okey, sekarang kita lanjutkan topik kita kepada kitaran pasaran. Okey, sebelum kita continue, apakah itu kitaran? Okey, kitaran ini dalam English bermakna cycle. Okey, semua benda di dunia ini dia ada cycle. Semacam kata, okey. Saya sebut kata ini bukan kata politik ya, tak berkaitan dengan kata politik ya. Itu kata yang itu benda hidup yang sebenar itu. Kata yang sebenar. Okey? Bukan kata politik ya. Okey. Saya rasa jika semua orang dari kampung dia mesti tahu sebelum dia jadi kata, dia macam mana macam mana dia lahir. Okey? Biasa itu kata dia akan buat itu buoy dekat itu tepi sungai atas air itu. Dia buat itu buoy dan buoy itu dalam ada telur. Okey? Masa waktu itu kita panggil itu telur. Dia belum jadi kata lagi, dia telur dalam buoy itu. So dia bahasa yang paling panjang dan paling boring. Paling boring. Sebab dekat buoy itu, macam kita dekat perut mak kita, dekat perut ibu kita 10 bulan kan. So dekat perut mak kita 10 bulan kan. So dalam perut mak kita tak boleh bergerak. Kita dekat situ sikit movement saja, itu sangat boringnya. Betul tak? Okey, semacam pasaran kita juga. Okey, sebelum satu trend yang mula, dia sangat boring. Okey, kita tengok gambar ini. Okey, so masa itu kita panggil sideway. Masa itu telur masih dalam buoy itu, dia belum jadi kata, itu panggil sideway. Okey, sideway sangat boringnya. Kenapa cakap sideway sangat boring? Sebab harga itu naik tak banyak, dia turun pun tak banyak. Ini sangat bosan, sangat jemu, sangat boring. Okey? Tapi setelah itu telur sudah pecah, itu anak-anak berudu, itu Melayu panggil berudu kan? So itu berudu dia keluar daripada telur itu. Masa itu dia syok sebab dia sudah keluar dari telur dan dia masuk sungai itu. Dia sudah boleh berenang. Itu panggil berudu. Berudu. Okey? Lepas pecah pecah resisten sideway ini, bermakna itu telur sudah pecah, berudu keluar daripada telur itu dan dia market itu naik. Okey, ini wave yang pertama. Kita panggil wave yang pertama. Itu uh, itu gelombang yang pertama, ombak yang pertama, gelombang yang pertama. Okey, gelombang yang pertama dia naik. Lepas pecah resisten ni dia naik. Okey? Tapi untuk berudu, lepas dia masuk sungai, dia boleh berenang. Tapi dia tak akan jauh daripada itu tempat yang telur yang asal itu. Dia tak akan jauh. Dia lepas berenang sikit dia akan pusing balik. Okey, untuk untuk wave yang pertama pun sama juga. Lepas dia naik, dia akan turun semula. Okey? So, untuk trend yang naik, lepas dia pecah itu resistance sideway, dia naik.
Dia untuk gelombang yang pertama, wave yang pertama, dia akan patah balik dan turun balik dengan kuat. Ingat, ini yang penting. So, ramai orang masa itu trend yang baru awal bermula, dia tak berani untuk buat long. Sebab dia punya konsep, dia punya fikiran masih dalam sideway. Dia ingat masih sideway. Sebab lepas dia naik, lepas itu berudu dia berenang ke sungai, dia pun patah balik ke tempat asalnya. Dekat-dekat asalnya. Tapi tak masuk semula itu bahagian sideway. Dia akan turun dengan kuat dan cepat. Okay? So ramai tak berani untuk buat long. Tapi masa ramai tak berani buat long, dia akan naik semula. Naik semula dan naik dengan kuat dan panjang. So, lepas dia pecah resisten ini, dia akan naik dengan kuat dan jangka masa dengan panjang. Tapi dalam masa ini, dalam waktu ini, ramai harap dia boleh turun semula. Sebab dia orang belum buka position dia. Ramai orang dekat situ, dia harap tolong dia turun semula. Tapi dia tak senang untuk turun semula. You nak, you kerja saja. You tak nak, you bagi dia lepas. Dia terus naik. Okay? Dan sehingga di sini ada orang nak baru sahaja nak pergi buat long dia, dan dia pull back. Dan semua yang baru-baru masuk untuk long itu, dia sudah pening kepala. Dia kata, ayah, masa I tak kerja, dia terus naik. Masa I kerja, dia turun semula. Alamak, dia mesti alamak. Masa itu dia mesti alamak. Dan dia ingat dia akan turun dengan kuat sebab dia sudah naik lama. Masa dia cut loss saja, market ini naik lebih tinggi lagi. Kali ini naik lebih tinggi lagi. Okay? So, dan naik lebih tinggi lagi. Naik sampai sini, itu di sini, itu retail player ingat, ayah, tadi I sudah close, sekarang dia naik semua, dia akan naik seterusnya. Dan dia pergi long dia sekali. Masa dia masuk long saja, dia turun semula, dia turun balik, dia turun semula. Dia turun dengan kuat. Okay? Dia turun dengan kuat. Dan masa dia orang kalos dekat sini, itu market naik semula. Naik semula, kali ini itu retail player cakap, kali ini, I mesti long dia, I tak nak keluar. I mesti long dia, tak nak keluar. Okay. Masa dia ada fikiran macam itu market turun dengan teruk. Dia turun dengan teruk. So, itu orang, itu margin tak boleh tahan, dan cut loss. Okay, lepas cut loss, dia orang ingat dia turn semula short. Masa dia turn semula short, dia tak turun banyak. Dia akan balik semula itu sideway. Dia akan balik semula yang awal-awal ini berlaku. Dia akan sideway. So sideway biasa dia akan mengambil masa yang lebih panjang. Sebab dia bagi you tak boleh tahan. Sewaktu you long, dia turun balik. Sewaktu you short, dia naik semula. Itu masalah dia. So, untuk kitaran pasaran ini, kita sebagai trader, hari-hari sebelum kita masuk market, kita kena tanya diri sendiri. Sekarang keadaan market, scenario market, dia berada di stage mana, di tahap mana, di fasa mana. Kita kena tahu. Sekarang sama ada dia dalam telur, atau telur itu sudah pecah jadi berudu, atau sudah jadi anak katak, atau sudah jadi katak yang dewasa, atau katak itu sudah mati. Okay? So kita kena faham kitaran yang keseluruhan ini. So ini yang penting. Okay? Ini sideway tadi saya sudah sebut. Ini naik yang awal, yang kali pertama. Ini naik utama. Okay?
sini saya terang sekali lagi ya. Untuk naik kali pertama, biasa dia turun dengan kuat. Kali pertama lepas dia naik, dia turun dengan kuat. Untuk itu naik utama ini ya, dia punya jangka masa naik lebih panjang. Tapi dia tak cepat sangat. Dia panjang saja, dia lama. Dia naik dengan jangka yang lebih lama, lebih panjang. Untuk naik yang akhir ini ya, sebelum dia jadi downtrend yang naik yang terakhir ini, dia akan pecah semua high. Semua orang rasa dia sudah sangat kuat. Orang tak rasa dia akan turun. Masa itu dia pecah semua high. Dia break new high, break new high. Ini. Dan pada masa yang singkat saja, dia sudah sampai harga yang sangat-sangat tinggi. Okey, kita boleh view dari segi ini. Okey. Okey, lepas itu kali pertama dia turun, dia mesti break itu harga yang terendah di sini. Dia mesti break ini. Masa yang break sini, dia akan naik dengan cepat dan kuat untuk kali pertama ini. Okey. So, ini kita macam nak ingat ini, situation ini. Okey, kita tahu kan, kita biasa kita bakar itu lilin. Masa itu lilin akan habis, apinya akan kuat menyala semula. Dia akan kuat menyala semula. Seperti manusia ini juga. Sesetengah orang tua dia yang dekat-dekat mati, hari yang terakhir dia hidup di dunia ini, dia akan jadi sebangga. Dia macam semua sudah jadi biasa. Sebelum itu dia sudah banyak lemah. Dia sudah sakit 3 bulan, 4 bulan. Tapi pada hari yang terakhir, dia akan menyala semula. Okey, untuk downtrend ini sama juga. Untuk masa dia form downtrend, kali pertama, dia akan naik dengan kuat semula. Bagi orang semua rasa dia sudah sembuh semula. Dia tak akan mati. Tapi masa orang itu itu final stage yang itu lilin menyala. Dia akan lebih cerah. Itu dia akan lebih cerah. Seperti manusia itu. Tapi lepas tu dia akan mati. Dia akan mati. Okay, dia akan mati. Itu trend turun. Okay. Untuk trend naik, kita boleh lukis satu trend line. Untuk trend turun, kita boleh lukis satu line. Itu trend line juga, trend untuk turun. Nanti saya akan ajar macam mana lukis ini. Okay. Okay. Topik ketiga. Tadi ada sebutkan, ada satu perkataan yang penting di sini. Kehebatan. Okay, apa itu hebat? Hebat itu bermakna sesuatu yang mantap sekali. Okay, sesuatu yang mantap sekali. So, ini berkaitan dengan secret recipe. Berkaitan dengan secret recipe. Okay, untuk trend line ini sangat senang untuk lukis. Okay. Lepas dia naik, dia turun. So, ada dua titik, kita boleh lukis. Ada dua titik low, kita boleh lukis. Semakin banyak titik yang jatuh atas garisan ini, bermakna semakin tepat trend naik ini. Okey, tapi sekurang-kurang mesti ada dua titik itu harga yang terendah, kita buat satu garisan. Okey, kita buat satu garisan. Sebenarnya kita boleh lukis macam ni, tapi sebab dia banyak trend line dan dia banyak titik jatuh atas trend line ini, bermakna saya buat macam ini. So bermakna trend line ini sangat tepat. Okay. Ini untuk trend turun sama juga. Trend turun kita mesti pakai harga yang tertinggi, dua titik. Sekurang-kurang dua titik. Titik pertama, titik kedua, kemudian kita buat satu garisan. Okey, ini panggil trend turun. Okey, di sini saya nak ajar kamu macam nak enter market dengan pakai pakai itu price action ini. Okey, untuk buat trend yang naik, kita yang pertama sekali kita kena tengok trend yang turun dulu.
kita kena lukis itu trend line untuk turunnya dulu. Kalau harga ini sudah pecah dan melepaskan garisan ini, dia terus naik, ini bukan uptrend lagi. Dia sampai satu titik yang tertinggi, kemudian dia turun semula, dan low ini lebih tinggi daripada low ini. Dan belum lagi boleh panggil uptrend lagi. Sekali dia naik semula dan pecah yang high yang pertama ini, di sini kita baru panggil uptrend sudah bentuk. Uptrend sudah form. Okay. So sini entry. Okay. Ini untuk entry point. Masa entry kita mesti pecah high ini. So ramai orang nak pergi tangkap low ini. Dia ingat saya tangkap low ini, saya boleh dapat untung yang lebih banyak. Tapi itu tak benar. Mesti pecahkan high, kita baru entry. Okay? Sebab sudah pecah high, sini ada low kan. So kita buat satu lukisan itu trend line. Okay? Dan lepas entry, apa yang kita perlu buat? Dekat low sini, kita buat set cut loss point. Set cut loss point dekat sini. Lepas entry, kita set cut loss point. Okay? Dan sepanjang trend line ini, kalau dia tak balik semula kita punya cut loss point, kita pegang saja. Pegang sehingga dia pecah trend line ini. Waktu dia pecah trend line ini, kita jangan harap dia akan balik semula. Even dia akan balik semula, kita pun anggap biar dia lepas saja. Kita jangan tamak. Lepas dia break trend line, kita sudah ada profit yang banyak, kita keluar terus, exit dekat sini. Okay? Tadi itu untuk trend naik. Sekarang untuk trend turun. Trend turun yang pertama sekali kita mesti tengok yang mana trend naik dulu. Sini trend naik. Lepas pecah, trend turun belum form lagi ya. Lepas pecah, dia turun sampai satu support. Ini lilin yang menyala terakhir sekali. Okay, sebelum dia mati. Dia menyala sekali dia pecah ini support, sini baru panggil downtrend. Okay, kita masuk dekat sini. Entry. Okay, lepas entry yang tinggi itu kita set cut loss. Okay. Dan kita buat satu trend line. So, ini exit 1. Okay. Ini exit 2. Okay. So, tadi kita lukis itu trend turun. Ini secret recipe ya. Mesti dengar. Kenapa ada dua exit? Kenapa ada dua exit? Okay, saya nak terangkan ini secret recipe ya. Dengar. Ini trend line yang sebenar kita lukiskan. 1 titik, 2 titik kita sambungkan. Sehingga sini. So, sebenar kita exit 1. Ikut cara yang sebenar, kita kena exit sini. Tapi exit sini, kita entry sini, you tengok berapa profit? Berapa profit? Sikit saja. Okay? Ingat, masa dia turun, dia punya kecerunan. Okay? Kecerunan bermakna itu trend line. Dia ini panggil mendata. Ini panggil menegak. Kecerunan yang lebih menegak. Untuk kecerunan yang lebih menegak ini, dia turun dengan kuat menegak ini, kita boleh buat satu trend line, sub-trend line. Sub-trend line bermakna semua bar yang turun ini, atas ketinggiannya, atas yang harga yang tertingginya, you buat satu line di sini. Okay? Untuk kecerunan yang menegak, kita boleh buat sub-trend line. Untuk kecerunan yang lebih mendata, kita ikut cara yang biasa. Okay, ini secret recipe-nya.
Sebab kita nak save lebih banyak profit. Okay? So sebenarnya kita yang betul sekali kita mesti exit pakai exit tu. Sebab exit tu dia boleh tolong kita selamatkan banyak profit, banyak keuntungan. Okay, sekarang nota tambahan. Untuk trend naik, ingat apa itu trend naik? Trend naik mesti low-nya, harga yang terendahnya semakin meningkat. Dan sama juga high-nya, harga yang tertingginya pun semakin meningkat. Bermakna harga yang terendah sekarang lebih tinggi daripada harga yang terendah sebelumnya. Itu penting. Okay? Untuk trend turun, high semakin menurun. So, bermakna high semakin rendah. Dan juga low-nya, harga yang terendahnya pun semakin rendah. Itu yang penting. Okey, nota tambahan. Ini paling penting. Okey, untuk trend naik, low dan high yang mana terpenting? Okey. Low ke atau high ke yang mana terpenting? Okey. Dan kenapa? Okey, untuk trend naik sebenarnya kita hanya perlu tengok low saja. Kita sambungkan semua low untuk trend naik. Sesetengah orang dia akan ajar juga, dia sambungkan high itu. Dia form satu channel. Sebenarnya kita tak perlu form itu, tak perlukan sambung high itu. Sebab bukan semua, bukan tak senang. I cakap tak senang untuk menjangka yang high untuk trend naik. Macam CPO sekarang, untuk sekarang, ramai yang ingat dia sudah form dia punya high. Dia punya high yang terakhir. Tapi tak tahu lagi. Sebab teknikal macam ni. Lepas dia form, kita baru tahu. Okay? Tapi pun ada cara yang boleh menentukan itu resistance yang terakhir. Itu high yang terakhir. Tapi bukan hari ini punya topik. Hari ini punya topik, kita cuma nak tahu yang itu low penting sekali untuk trend naik. Okay? Sebab kenapa kita pentingkan low saja untuk trend naik? Tak pentingkan itu high. Sebab ramai orang dia selalu setelah itu trend sudah naik, dia hari-hari pergi tekak yang mana yang high yang mungkin terakhir ini. Dia hari-hari tekak. So dia akan lebih awal daripada lain orang untuk keluar daripada market. So profitnya tak akan besar. Dia cuma sikit profit, dia rasa dia sudah high, dia sudah takut, dia sudah keluar. Okay? Macam CPO naik dari harga 2,000 sehingga sekarang dekat-dekat harga 5,000. So sesiapa boleh save dia punya profit 3,000 poin ini? Tak ramai. Kenapa? Sebab itu trader hari-hari dia pergi tekak, oh hari ini mungkin dia sudah high sangat, dia tak akan naik terus. Dia hari-hari pergi tekak, hari-hari pergi tengok itu high, so dia akan keluar dengan awal. So dia tak akan dapat profit dengan besar. Okay, untuk trend turun, dia di sebaliknya. Trend turun, kita hanya tengok dia punya high. Sambungkan high-nya saja. Yang low itu kita jangan pergi tekak. Ramai orang tekak, ya dia sudah turun dengan banyak, dia akan jadi form bottom itu. Sebab lepas trend turun, dia bukan naik semula jadi trend naik. Lepas trend turun, dia akan masuk itu fasa atau kita panggil itu waktu sideways. So waktu sideways dia akan ambil masa untuk form itu sideways nya market. Okay? So ramai orang ingat dia turun banyak, dia mesti uptrend mesti sampai. Bukan, dia masuk sideways dulu. Okay? So itulah trend turun, kita hanya tengok dia punya
high saja, jangan tengok low dia. Okay. Okay. So I pass kepada Iza. So Iza sambungkan section yang seterusnya. Okay.